Selamat petang semua. Petang lagi sekali dalam renungan harian. Kita sambung kita punya perkongsian dari buku Galatia. Minggu lalu saya sudah berkongsi sedikit mengenai faedah-faedah atau keuntungan yang besar yang kita dapat apabila kita beriman di dalam Yesus Kristus. Galatia 3 ayat 26 bunyi macam ini. Kamu semua telah menjadi anak Allah melalui iman dalam Kristus Yesus. Jadi apabila kita beriman dalam Yesus Kristus, keuntungan kita ialah kita menjadi anak Allah. Di samping itu, kita diliputi oleh Yesus Roh Kudus, yaitu Roh Kudus tinggal di dalam kita. Dan kita juga telah diampuni dosa kita. Kita ditebus daripada Taurat, dan kita sudah menjadi anak cucu Abraham. Dan oleh kerana anak cucu Abraham, kita ada hak mewarisi janji-janjinya. Dan juga kita telah menjadi waris kepada kerajaan Allah. Dan oleh kerana kita beriman dalam Yesus Kristus, kita ada hak panggil Allah Abba Father, Abba Bapa. Jadi keuntungan atau faedah-faedah ini semua adalah sesuatu yang luar biasa besar. Bukan semua orang dapat ini. Kita bukan saja anak raja. Kalau kita anak raja itu pun sudah status yang tinggi. Tapi kita ialah anak raja segala raja. Dan kita ialah waris kerajaan syurga. Jadi ini sesuatu yang luar biasa. Dan oleh kerana ini sesuatu yang luar biasa, saya nak tanya satu soalan lah yang penting. Iaitu sama ada kamu merasa sukacita dan damai sejahtera oleh kerana kamu adalah anak Allah. Saya tanya soalan itu kerana memang buah roh nombor 2 dan nombor 3 ialah sukacita dan damai sejahtera. Jadi adalah sangat penting kalau kamu juga sebagai anak Allah mengalami damai sejahtera dan sukacita ini. Saya tanya ini oleh kerana sukacita dan damai sejahtera adalah pengalaman yang sah di dalam kehidupan kita sebagai Kristian. Saya masih ingat waktu saya baru terima Yesus Kristus 40 tahun dulu. Saya rasa sesuatu beban sudah diangkat daripada bahu saya. Dan lepas beberapa minggu saya bergumul kerana saya kehilangan damai sejahtera di dalam hidup saya. Saya pun tak tahu mengapa apa sudah berlaku. Tetapi lepas 1 minggu bergumul, saya sedar bahawa apa yang berlaku, apa yang menyebabkan saya kehilangan damai sejahtera ialah saya sudah ambil balik ketuanan hidup saya. Saya sudah menjadi bos di dalam hidup saya lagi sekali. Jadi apabila saya sedar tentang itu, saya kata kepada Yesus Kristus, Tuhan, kamu jadi Tuhan. Kamu menjadi bos dalam kehidupan saya. Saat saya kata itu, damai sejahtera kembali meliputi saya. Jadi sebab itu saya tanya soalan ini kepada kamu yang dengar. Adakah kamu merasa damai sejahtera dan sukacita sebagai anak Allah? Kita memang sudah dicipta oleh Allah sebagai makhluk yang mengalami perasaan, emosi sebagai sukacita dan damai sejahtera, dan marah dan berkabung dan sedih.
Ini semua ialah satu bahagian daripada kita sebagai makhluk yang dicipta oleh Allah. Jadi balik kepada soalan saya, adakah kamu merasa sukacita sebagai anak Allah? Kalau ya, puji Tuhan. Tapi kalau kamu tidak merasa sukacita sebagai anak Allah, mungkin kamu harus kaji balik. Mengapa? Nah, apa sudah berlaku? Mungkin kamu hanya seorang yang datang ke gereja, tetapi tidak pernah menerima Yesus Kristus sebagai Tuhan. Dan saya syorkan sekaranglah kamu betul-betul serahkan kehidupan kamu kepada Yesus Kristus sebagai Tuhan, sebagai bos di dalam kehidupan kamu. Dan apabila kamu katakan itu kepada Yesus Kristus, satu transaksi akan berlaku, yaitu kamu terima Dia sebagai Tuhan, dan Dia, Yesus Kristus, akan letakkan atau meliputi kamu dengan rohnya, yang akan mula satu pekerjaan dalaman, transformasikan kamu punya jiwa dan hati dan minda. Jadi, kalau kamu sudah pudar atau berhubungan kamu sebagai anak dengan Allah Bapa sudah pudar, sudah sejuk, mungkin kamu kena kembalilah dan asuhkan perhubungan itu. Perhubungan di antara anak dan bapa harus diasuh, yaitu kamu mesti selalu cakap dengan Dia, dengan Allah Bapa, dan izinkan Allah Bapa bercakap kepada kamu atau tegur kamu atau praise you, tu memuji kamu kerana kamu sudah laku baik. Jadi juga untuk menghidupkan balik sukacita ini dan perhubungan ini, kamu harus juga bermesra dengan anak-anak dalam keluarga Allah yang lainlah, yaitu dalam CGK atau waktu persembahan atau waktu kebaktian. Itu sangat penting. Kita mesti hidupkan balik. Kita mesti menyertai kehidupan sebagai anak Allah di dalam keluarga Allah dengan anak yang lain. Jadi inilah perkongsian saya hari ini. Cuma kamu mesti cuba, kalau tak dapat balik sukacita dan damai sejahtera sebagai anak Allah, haruslah kamu dapat balik sukacita dan damai sejahtera ini sebagai anak Allah. Sekian perkongsian. Tuhan berkati.